Telah hampir setahun setengah kami tidak dapat melakukan sebarang aktiviti perkhemahan disebabkan Perintah Kawalan Pergerakan 3.0 yang telah dikuatkuasakan oleh kerajaan bagi mengekang merebaknya virus COVID-19 semenjak tahun lepas. Akhirnya kami berpeluang untuk melakukan aktiviti keluarga ini di Pantai Port Dickson, Negeri Sembilan. Setelah status Negeri Sembilan ditukar dari PPN 1 kepada PPN 2 pada 26 Ogos lepas, maka aktiviti perkhemahan telah dibenarkan dengan mematuhi SOP yang ketat. Tanpa membuang masa, saya telah menempah tapak perkhemahan di SNN Campsite Port Dickson untuk tarikh 4 dan 5 September. Pada pagi Sabtu 4 September, setelah selesai memasukkan semua peralatan perkhemahan ke dalam kenderaan kami bergerak sekitar jam 10 pagi. Perjalanan dijangka mengambil masa dalam 45 minit sahaja dari Milan. Okey, hari ini awal September. Kita ke mana, Arish? Arish nak pergi mana ni? Arish mana ni? Arish nak pergi mana? Hari nak pergi beach. Beach dekat mana? Dekat PD. Hari nak buat apa dekat beach? Okey, kita akan ke SNN Campsite. Kita satu malam sana. Nanti jumpa di sana. Alright. Turut serta trip perkhemahan kali ini adalah dua anak perempuan kami, Awin dan Sasha, dan seorang lagi anak perempuan kami, Syairah, bersama suaminya, dan juga dua orang anak mereka, Arish dan Aira, yang berumur 4 dan 2 tahun. Ini merupakan trip kedua kami sekeluarga ke campsite SNN ini. Trip pertama dahulu sekitar awal 2020, iaitu sebelum pandemik COVID-19 melanda Malaysia. Disebabkan tidak dapat merentas ke negeri Selangor, kami mengambil keputusan untuk menggunakan jalan Labu Sendayan PD untuk mengelak SJR yang masih ada di sempadan Negeri Sembilan dan Selangor. Sepanjang perjalanan, trafik agak lengang. Mungkin orang ramai masih lagi mematuhi saranan KKM untuk duduk di rumah jika tidak ada urusan penting di luar. Kami bergerak menggunakan dua kenderaan, Mitsubishi Pajero yang dipandu oleh saya dan Mazda CX-5 yang dipandu oleh isteri saya, Zuri. Bagi memudahkan perjalanan semasa berkonvoi, kami menggunakan walkie-talkie sebagai cara berkomunikasi di antara dua kenderaan. Rambau nanti masuk ke Port Dickson, Membau, pukul 3. Roger. Depan nanti belok kanan ya. Okey. Oleh kerana campsite ini terletak berdekatan dengan pekan, saya hanya menggunakan Waze sebagai sistem navigasi utama. Sekiranya lokasi yang saya tuju itu tidak boleh dijumpai di dalam Waze, saya akan menggunakan Garmin Montana 650 sebagai sistem navigasi utama.
ni dah sampai lepas jambatan ni masuk campsite. Okey. Turn left. In 100 meters, Ramai tu. you'll arrive at H&N campsite. Kami tiba di H&N campsite sekitar jam 11 pagi. Setelah berurusan dengan pihak pengurusan campsite, kami memilih tapak yang menghadap ke Laut Selat Melaka. Walaupun tapak kemah di situ agak terbuka dan panas, tetapi pemandangannya sangat cantik. Oleh kerana penjuru saya dilengkapi dengan side awning, masalah panas itu boleh diatasi dengan mudah. Arish. Kau ni. Oh. Tanpa membuang masa, kami mula mendirikan kemah. 2 ground tents, 1 rooftop tent dan 1 side awning.
Setelah hampir 1 jam bertukar lumus, kami selesai dengan tugasan tersebut. Setelah semuanya siap, kami menjamu selera dengan ayam rendang dan nasi yang dibawa dari rumah. Kebiasaannya, kami akan bawa makanan yang sudah siap dimasak dari rumah ataupun membeli makanan di perjalanan untuk makan tengah hari setiba di campsite. Ini untuk mengelak dari tergesa-gesa untuk memasak setiba di campsite. Agak memenatkan sekiranya kami ingin memasak selepas selesai mendirikan kemah. H&M Campsite merupakan campsite yang diusahakan oleh saudara Nazro di atas tapak persendirian. Campsite ini berkeluasan 2.2 ekar dan ianya menghadap kepada pantai Selat Melaka. Dengan keluasan hampir 2.2 ekar, campsite ini boleh memuatkan hampir 50 ke 60 buah kemah dalam satu-satu masa. H&M Campsite juga menyediakan tapak untuk camper van dan caravan. Campsite ini juga ada menyediakan kemudahan tandas untuk kegunaan pengunjung. Ini menjadikan campsite ini amat sesuai bagi keluarga yang mempunyai anak kecil untuk datang berkemah di sini. Okey, hari ini kita berada di campsite H&M PD Port Dickson. So, kami akan bermalam di sini untuk 1 malam. Besok tengah hari dan balik. Ini sempena pembukaan camping PAS MCO 2021. Setelah selesai menjamu selera, tidak banyak aktiviti yang dapat kami lakukan memandangkan keadaan yang masih panas terik. Oleh itu, kami hanya menghabiskan masa dengan berborak. Arish dan Aira sudah tidak sabar untuk mandi laut, tetapi dihalang oleh mami mereka kerana keadaan masih lagi panas. Walaupun cuaca panas dari bahang matahari, tetapi bayu laut yang menghembus mengurangkan bahang panas tadi. Disebabkan side awning setup ini agak tinggi, jadi ia tidak menghalang angin untuk dari melalui di bawah awning kami, sekaligus menyejukkan kawasan di bawah awning tersebut. Selepas asar, Haris dan Aira sudah pun menukar baju kepada baju mandi masing-masing. Mereka sudah tidak sabar lagi untuk mandi laut. Oleh kerana cuaca masih panas, kami hanya benarkan mereka bermain di pasir di hadapan kemah saja supaya kami boleh sentiasa memantau keselamatan mereka. Setelah keadaan semakin redup, anak-anak dan cucu semua ke pantai yang berada di sebelah campsite ini. Pantai di campsite ini agak berbatu dan kurang sesuai untuk mandi-manda. Jadi mereka ke pantai yang berdekatan yang hanya lebih kurang 30 meter dari tapak campsite. Saya dan isteri mengambil keputusan untuk tidak turut serta ke pantai kerana cuaca masih lagi panas. Kami hanyalah bersantai di campsite. Isteri saya mula menyediakan makanan malam kami. Menu makan malam kami kali ini merupakan western menu, iaitu barbecue lamb shoulder, ayam bakar, french fries dan salad. Barbecue lamb shoulder ini saya hanya perapkan dengan barbecue sauce tanpa mencampurkan dengan sebarang ingredient lain. Bagi ayam, saya perapkan ayam ini dengan homemade rempah sate sahaja. Waktu sudah pun menunjukkan jam 6 petang. Saya mengambil keputusan untuk memulakan barbecue pit dengan membakar arang. Arang yang saya pakai ini adalah arang dari dalam kotak.
Ini merupakan kali pertama saya menggunakan arang kotak. Selalunya saya akan menggunakan arang dari kayu bakau yang lebih murah. Saya ingin mencuba menggunakan arang kotak ini. Setelah hampir setengah jam cuba menyalakan arang kotak ini, saya masih belum berjaya melakukannya. Arang kotak ini agak sukar untuk dinyalakan berbanding dengan arang kayu bakau. Setelah hampir 1 jam mencuba, akhirnya saya mendapat nyalaan dari arang kotak seperti yang saya inginkan. Saya mula membakar kambing dahulu sementara isteri sibuk menyediakan menu salad dan fries. Anak-anak dan cucu sudah pun kembali dari pantai dan sibuk menyediakan diri untuk solat maghrib dan makan malam. Jam 8 malam, makan malam telah pun siap dihidang. Barbecue lamb shoulder, ayam bakar, fries dan salad. Kami semua duduk di bawah awning untuk menjamu selera. Kami semua selesai menjamu selera sekitar jam 9 malam. Saya mengambil keputusan untuk naik ke kemah kami rooftop tent selepas makan malam kerana agak kepenatan, sementara isteri dan anak-anak masih di bawah mengemas dapur dan pinggan mangkuk. Di luar, suasana masih lagi riuh rendah dari para campers yang bersebelahan kemah kami. Seperti kebiasaan, saya terjaga sekitar jam 5.30 pagi. Setelah membersihkan diri dan mengambil wuduk, saya menunaikan solat subuh sekitar jam 6 pagi. Selesai solat subuh, saya menghidupkan enjin Pajero untuk memasak nasi menggunakan rice cooker. Pajero saya mempunyai 2 sistem bateri di mana saya memasang 12 volt DC inverter yang disambungkan dengan bateri kedua. Ini membolehkan saya menggunakan appliance rumah seperti rice cooker dan blender semasa berkemah. Nasi siap dimasak dengan sempurna selepas 30 minit. Sementara menunggu isteri saya menyiapkan sarapan pagi, saya hanya baring dan menikmati pemandangan di tepi pantai dan memerhati kemunculan matahari pagi. Saya mengambil peluang keadaan angin yang baik untuk menerbangkan drone dan mengambil beberapa shot untuk video ini. Suasana pagi ini sangat tenang dan damai. Ini adalah kelebihan aktiviti berkemah yang kita tidak dapat rasai di bandar. Di samping mengeratkan hubungan di antara keluarga, ia juga memberi ketenangan minda selepas penat bekerja.
Setelah selesai mengemas semua peralatan perkhemahan kami bergerak meninggalkan campsite HNN sekitar jam 12 tengah hari. Berjanji untuk kembali lagi di lain masa, kami bergerak pulang melalui jalan yang sama kami datang semalam. Sekianlah pengembaraan pendek kami kali ini. InsyaAllah kami akan membawa trip camping yang lebih lama di masa yang akan datang. Jika anda suka video kali ini, sila tekan butang like dan share dengan rakan-rakan yang lain. Sehingga jumpa lagi di next video. Assalamualaikum.